Tindakan tiga sekawan disyaki menyamun penjual telefon bimbit dengan pistol tiruan mengundang padah apabila ditahan polis dalam dua serbuan di Selangor dan Johor semalam. Kejadian dikatakan berlaku pada 11.26 malam Selasa lalu di Kampung Baru apabila mangsa berusia 25 tahun bertemu seorang daripada suspek. Ketua Polis Daerah Dang Wangi, Assistant Commissioner Nur Dilhan Yahya berkata, polis menerima laporan daripada mangsa pada 4.45 pagi kemarin. Jelas beliau, siasatan lanjut sedang dijalankan bagi mengenal pasti motif kejadian sama ada telefon bimbit berkenaan untuk dijual semula atau kegunaan sendiri. Kesemua suspek direman 5 hari bermula semalam bagi membantu siasatan mengikut Seksyen 395 Kanun Keseksaan. Untuk dilihat dan terus dimasukkan ke dalam poket suspek. Apabila mangsa meminta bayaran seperti yang telah pun disetujui semasa jual tidak bersenai, suspek telah pun mengeluarkan satu objek yang menyerupai pistol dan mengacukan kepada mangsa dan juga kenakan mangsa. Sejurus daripada itu, mangsa telah dan kenakan mangsa telah bergerak ke belakang dan suspek telah melarikan diri ke satu motosikal yang sedang menanti suspek dengan satu penunggang, iaitu dipercayai mempunyai kaitan dalam kes ini dan telah pun bergerak melarikan diri.